Hi, Gangan. We didn't have to do Gangan's PG to write the software Tiaro setup 1, 2, 3, 4, 5. Okay? So, sekarang kita step 1. Step 1 adalah pergi company info. My company info. Okay? Step 1. So, you kena letakkan you punya company name. Okay? Lepas tu alamat you boleh letak, so district you pun boleh letak, okay, postcode you boleh letak. Lepas tu you boleh pilih negeri kat mana, dan ini adalah bukan compulsory lah, tapi you pun boleh letak jugalah. Okay, email pun bukan compulsory, you boleh letak juga. Lepas tu, you boleh letakkan you punya bank. Kalau example main bank, atau you letak short form, MBB pun boleh. Okay, letak bank account nombor yang betul. Okay, lepas tu, close. Lepas you masuk bank account kan, close. Step kedua, kena add money to account. Okay. Maksudnya opening lah, opening account. Tapi you boleh letak kosong sajalah, sebab ini adalah wajib lah, compulsory. So step 2, add money to account. Kena pilih ikut saya punya cursor lah. Check date bila start. Tapi biasa you boleh letak today. Kalau you ada balance, you letak balance. Kalau tak ada, you boleh letak not NA lah, short form. Okay, NA maksudnya non available lah. Saya letak sini. Available macam tu. Okay, so yang ini tak ada pun letak NA saja, tak ada masalah. So ini opening account untuk macam MBB. Okay, letak MBB saja. Pilih account yang you sudah create. Lepas tu ini letak balance. Kalau tak nak tunjukkan balance, letak kosong saja. Ini pun letak NA. Okay, you boleh ikut macam saya. Lepas tu ikut cursor saya, save. Okay, lepas save kita pergi balik start page ke atas lah, button. Okay, start page. So lepas letak kan, kena buat apa? Step ketiga, checkbook. Add check book. Okay, add check book. So add check book adalah kat sini. Pilih bank yang you sudah create, MBB. You boleh letak check ada 6 angka kat Malaysia kan. Okay, you boleh letak macam tu, 0 0 0 10 pun boleh. So berapa keping you tak pasti, you boleh klik yang hijau untuk check ada 10 keping. Lepas confirm, you tekan ini add number. Okay, dia akan tanya, are you sure want to add the following data? Tekan yes saja. Okay, tekan yes, lepas tu pangkah. Okay, lepas tu you sudah siap. You sudah siap untuk ini check writer. Yang ini set up, lepas tu you sudah boleh start issue you punya check lah. Okay, yang cara issue check saya akan buat video kedua lah, untuk senang you tonton video nombor 1, nombor 2. Okay, itu saja untuk set upkan check writer step yang pertama. Kalau sukakan video ini, jangan bagi jangan lupa bagi satu like dan subscribekan E-class attendance marketing. Dan terima kasih menonton.